satu. Dia ambil yang gold. Abang satu. Okey tak? Boleh? Boleh, boleh. Come on, Faiz, come on. Come on, Faiz, rakam ni. Kasih semangat sikit. Record. Aduh, dia. Berat, tebuk besar tu. Oh, dia curi. 21. Seorang lagi tu. Siapa seorang lagi? Dekat. Oh. Macam lebih lambat. Bagi.
Lagi. Memang orang nak pakai. Berani lah. Mana dah menang semalaman.